Nama saya Wong Suti, saya selaku pengasas dan ketua pegawai eksekutif untuk Pusat Beruang Madu Borneo. Kerja saya ialah untuk memastikan kerja-kerja konservasi beruang madu dapat dijalankan dengan lancar di negeri Sabah. Dalam negara kita, kita ada satu spesies tapi dua subspesies, iaitu beruang madu Melaya, Helictis malayanus malayanus, dan beruang madu Borneo, Helictis malayanus eurispilus, yang cuma terdapat di Borneo sahaja. Beruang madu tinggal di hutan tropika. Di rentau Asia Tenggara ada banyak jenis hutan. Selain daripada hutan hujan tropika, mereka pun boleh ditemui di hutan paya bakau, tanah tinggi, hutan batu kapur dan banyak jenis hutan lagi. Asalkan mereka boleh dapat cari makanan, mereka boleh hidup di hutan yang berjenis-jenis. Dalam berpuluhan tahun ini, seluruh Asia Tenggara, banyak hutan-hutan di sini sudah ditumbang kerana pembangunan, kerana aktiviti manusia dan juga pertanian. Maka beruang madu menghilangkan banyak habitat, iaitu tempat tinggal mereka di kawasan ini. Ancaman yang kedua ialah dari segi pemburu haram. Beruang madu diburu di seluruh Asia Tenggara untuk daging mereka untuk dimakan, dan anggota badan mereka, umpamanya hempedu, digunakan sebagai ubat tradisi Asia. Selain daripada itu, orang suka memelihara anak beruang sebagai binatang peliharaan. Biarpun anak beruang kecil ini sangat comel, tapi mereka akan besar, dan bila mereka besar, mereka akan jadi kuat, mereka akan jadi garang. Maka semua beruang yang dipelihara itu, bila mereka besar, mereka akan dikurungkan dalam kurungan besi yang kecil, dan keadaan ini memang menyedihkan. Dan perkara ini adalah salah dari segi undang-undang, kerana beruang madu merupakan spesies yang terlindung oleh undang-undang negara kita dengan sepenuhnya. Pusat Beruang Konservasi Borneo ini ditubuhkan pada tahun 2008. So selama 14 tahun ini kita berjaya menolong 66 ekor beruang yang dulunya dipelihara oleh orang secara haram, yang dirampas oleh Jabatan Kehidupan Liar Sabah. Dan di antara 66 ekor beruang ini, 11 daripada mereka sudah kita berjaya rehabilitasi dan lepaskan di dalam hutan. Di pusat beruang ini, kita selamatkan beruang-beruang yang dipelihara oleh orang ramai secara haram, dan kita berikan mereka satu tempat yang sesuai untuk tinggal. Kadang-kadang kita terima beruang yang cedera. Perkara yang pertama ialah untuk kita rawatkan luka mereka, bergantung kepada jenis luka yang macam mana. Kita kena biuskan bau untuk supaya beruang ini tidur, dan kita boleh buat X-ray, cek dia punya luka, dan kena pastikan luka ini tidak membahayakan nyawa mereka. Mereka perlukan pertolongan daripada kita untuk menjaga mereka, untuk memberikan makanan yang cukup. Setiap hari kita memproses ratusan kilogram makanan untuk 44 ekor beruang di dalam pusat kita, dan setiap hari kita akan proses 120 kilogram pisang sahaja dan buah-buahan yang lain, termasuk tembikai, nanas, pete dan banyak lagi makanan yang kita perlu sediakan. Beruang madu yang kita selamatkan, kalau kita anggap mereka masih ada peluang untuk hidup di dalam hutan kali yang kedua, so kita buat rehabilitasi. Iaitu anak beruang yang kita selamatkan, kita
mengajar dia macam mana mereka hidup di dalam hutan, dan bila mereka sudah dewasa, kita lepaskan mereka di dalam hutan kita. Hasrat kita ialah satu hari nanti semua burung yang kita selamat boleh dapat hidup semula dalam hutan kita. Kerja konservasi burung madu merupakan tanggungjawab yang begitu besar untuk selamatkan satu spesies daripada pupus di negara kita. Kerja ini kita tidak boleh buat cuma bergantung kepada kita sahaja. Kita perlukan bantuan daripada orang ramai. So, saya harap orang ramai boleh menolong kita ataupun boleh mempelajari tentang perkara-perkara yang dihadapi ataupun diancami oleh burung kita. Maka lepas itu semua orang boleh ambil langkah yang tertentu untuk selamatkan burung kita daripada pupus dalam hutan kita. Bila kita kenal, kita cinta. Bila kita cinta, kita lindungi.